outdoors. I don't want to drop the cake. Kedudukan dalam rujukan Greek ini. 你在录东西啊？ Ini ialah kita nak 大家 nyatakan 录下去。 dalam topografi kita gunakan garisan utaraan dan garisan timuran. Kita nyatakan garisan timuran nilai dia berapa? 然后你等一下画 Nyatakan garisan 对啊 timuran nilai 跟 dia 银 berapa? 行文的书。 Nyatakan garisan buat ya. Hello guys, thanks for watching, man. Yeah.